tadi. Ah, kasih raja naik dulu. Okay, kasih pemaisuri naik dulu. Ah, nak pemaisuri kena kena corek ah. Apa nak cakap ni? Ah. Ah, dasar lah ni. Ah, baru dari baru. Just a few minutes they have been surrounded and then they kidnap. They kidnap the queen. Alamak, macam mana ni? Ah.